Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Apa khabar semua kawan-kawan yang ada dekat Melaka, Kelantan, apa lagi? Akademi Al-Khair. Wah, apa tu orang kan kat sana? Kenapa dia boleh tengok kita? Di sana larang handphone dalam. Yang ada kat Kedah. Ya, dekat Kedah, dekat Perak, Dekat dekat Penang, dekat Kelantan, dekat Terengganu, dekat Sungai Buloh, Dekat Sungai Tanggas ada? dekat Sungai Tangkas ada, dekat Gombak, dekat mana-mana. Kat Kelang. Tempat. Dekat Kelang, KL? dekat KL. Tanyalah apa khabar adik sekalian. Ceras. Gombak. Uh-uh. Okey. Hari ni kita dah masuk hadis kursi ke-36 yang bertajuk orang mukmin melihat Tuhannya di akhirat. Bacakan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis kursi ke-36. Orang mukmin melihat Tuhannya di akhirat. Allah berfirman dalam hadis kursi yang berbunyi fayaksiful hijaba fama u'tu syai'an ahabba ilaihim min nazari ila rabbihim azza wa jalla, yang bermaksud lalu tiba-tiba dibukalah hijab, maka tidak ada sesuatu yang diberikan kepada mereka yang lebih mereka cintai dibandingkan dengan melihat kepada Tuhan mereka. Hadis riwayat Muslim. Kawan-kawan, hadis kursi ini diriwayatkan dari sahabat Suhaib. Nabi Muhammad Suhaib. Daripada sahabat Suhaib. Nabi Muhammad tak kala penghuni masuk syurga, sudah masuk syurga, maka Allah. Hadis ini diriwayatkan dari sahabat Suhaib. Nabi bersabda, tatkala penghuni syurga sudah masuk ke syurga, maka Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, apakah kalian menginginkan sesuatu, maka aku akan menambahinya kepada kalian. Penghuni syurga menjawab, bukankah engkau telah membuat putih wajah-wajah kami? Bukankah engkau telah masukkan kami ke syurga dan telah menyelamatkan kami dari neraka? Lalu tiba-tiba dibukalah hijab, maka tidak ada sesuatu yang diberikan kepada mereka yang lebih mereka cintai dibandingkan dengan melihat Tuhan mereka. Hadis riwayat Muslim. Pelajaran hadis. Kawan-kawan, salah satu nikmat yang paling indah bagi penghuni syurga iaitu memandang wajah Allah. Mari kita berdoa dan berusaha untuk bisa melihat Allah dengan selalu taat kepadanya. Okey. Cuba adik jelaskan kepada kawan-kawan yang dia faham macam mana ceritanya ni. Yang ni, kalau ni
Inilah. Tak baca kan? Dah baca. Okey, cuba adik faham macam mana. Jadi ceritanya ni macam mana sebetulnya? Kalau baca, kena faham. Kalau tak faham, sila bertanya kepada yang boleh memahamkan. Adik baca sorang-sorang, tak tanya Umi pun tadi. Tu kawan-kawan tunggu. Iya Bang Asyad, macam mana ceritanya ni? Boleh? Tentang keadaan orang-orang di akhirat, di syurga nanti macam mana itu? Okey, cakap sama mana? Jangan lama-lama. Habis masa nanti. Cakap. Tak boleh? Tak boleh? Susah bukannya. Okey, sini tengok Umi. Minta tanya buat pertanyaan biar boleh faham. Hadis ini membincangkan tentang keadaan siapa? Orang-orang di hari akhirat. Keadaan orang-orang di hari akhirat. Siapa orang-orang di akhirat ni? Siapa orang-orang di akhirat ni? Orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin. Adik mukmin tak? Orang mukmin tu siapa? Tangannya. Orang-orang mukmin tu siapa, Syaj? Ayo adik-adik, siapa orang mukmin tu? Siapa orang-orang mukmin tu? Makanya tak boleh macam ini. Aku berfikir lah. Oh, tengah berfikir. Gunakan apa? Ini ke ini? Tak tahu lah. Tak, orang mukmin tu siapa? Takutnya orang mukmin. Iya. Umi tanya, adik mukmin tak? Adik mukmin tak? Mukmin. Adik boleh kata mukmin, sudah tentu adik kena tahu siapa mukmin sampai boleh kata mukmin. Kamu tak pernah ajarkan? Kenapa adik cakap mukmin kalau tak tahu? Kalau bertanya, adik kafir ke? Tak. Tak. Kafir tu siapa? Orang yang kufur. Orang yang kufur. Kalau mukmin orang yang Beriman. orang yang beriman. Beriman pada siapa? Allah. Beriman tu apa? Beriman tu melaksanakan perintah yang meninggalkan larangan. Itu takwa. Tengok adik-adik, kita bicara panjang lebar, ditanya mukmin pun tak reti jawab. Allah, bestnya Abang Asyad ni kan. Jadi ustaz ditanya mukmin. Okey. Hadis ini menjelaskan tentang orang-orang mukmin di syurga nanti. Orang-orang mukmin itu siapa, adik-adik? Orang-orang yang beriman, kata Abang Asyad. Orang-orang beriman itu siapa? Katanya orang yang melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Itu orang bertakwa, adik-adik. Orang mukmin itu adalah orang yang menggunakan hatinya untuk berfikir ya tentang Al-Quran, lalu dia menyatakan keimanan, ya, menyatakan kepercayaan bahwa Quran itu benar, Nabi Muhammad itu juga benar, dan Allah adalah satu-satunya Tuhan yang disembah. Jadi iman itu adalah pengetahuan kita tentang Allah melalui Al-Quran, sehingga kita mengatakan Allah itu adalah satu-satunya Tuhan yang disembah. Itu orang mukmin. Jadi orang mukmin tu sikit-sikit Allah, sikit-sikit Allah.
Boleh faham? Nah, okey, Umi tanya sekarang. Asyaj orang mukmin ke orang kafir? Orang mukmin. Orang mukmin. Orang mukmin itu siapa, Nak? Hmm, Orang-orang yang orang-orang percaya. yang Percaya apa? percaya Kebenaran. kebenaran dari Allah. Kebenaran Allah sebagai satu-satunya tuh. Tuhan Lepas tu kebenaran Al-Quran sebagai kitab kita suci umat Islam. Kebenaran Nabi Muhammad sebagai Rasul Allah. utusan Rasulullah. Kebenaran tentang malaikat yang merupakan Oh, jangan tanya. ya malaikat. Oke, malaikat ini siapa? Merupakan pelayan Allah. Iya. Allah. Oke, sebut coba adik-adik sekalian. Adik-adik faham tak rukun iman ada berapa? Ada tak belajar tentang rukun iman? Sekolah ada. Ada. Oke, coba sebutkan rukun iman. Yang pertama, percaya kepada Allah. Kedua, percaya kepada kitab-kitab kitab Allah. Ketiga, percaya kepada malaikat Allah. Keempat, percaya kepada kitab Allah. Nabi sudah. Kitab sudah. Pertama, percaya kepada pertama percaya pada Allah. Kedua, percaya pada malaikat-malaikat Allah. Ketiga, percaya pada kitab-kitab Allah. Keempat, percaya kepada rasul-rasul Allah. Kelima, percaya pada hari akhirat. Dan keenam, percaya pada qada dan qadar, baik ataupun buruk. Itu namanya rukun iman. Dah belajar hadisnya belum? Macam mana? Arba'in ada ke? Dalam hadis arba'in. Wa ma huwal iman? Al-imanu An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Okey, itulah rukun iman. Jadi orang mukmin itu siapa tadi? Orang-orang yang percaya kepada Allah, malaikat Allah, Rasul-rasulnya, kitab-kitabnya, hari akhirat dan qada dan qadar. Semua itu dipelajari daripada dengan menggunakan hati. Itulah iman. Okey, dah tahu sekarang tentang iman adik-adik semuanya. Sudah tahu tentang mukmin. Maka kita belajar sekarang tentang keadaan mukmin di akhirat. Bagaimana keadaan mukmin di akhirat? Asyaj, Allah berkata kepada orang-orang mukmin yang ada di syurga. Wahai, di sini kan dengan ni. Wahai hamba-hambaku yang beriman, apakah kalian menginginkan sesuatu? Maka orang-orang mukmin berkata, Wajah putih. macam mana kita nak menginginkan sesuatu, ya Allah? Engkau telah ubah wajah kami menjadi wajah yang putih-putih. Engkau telah masukkan kami ke syurga. Engkau pula telah selamatkan kami daripada neraka. Kita orang nak apa lagi? Allah kan kata, wahai hamba-hambaku yang beriman, nak ada ke sesuatu yang kalian nak lagi biar aku boleh tambah? Ditanya begitu tu mereka tak boleh nak kata apa. Sebab apa? Dah best dekat syurga itu. Dah lah wajahnya putih lawa lagi. Kalau ada lalat yang nempel terus licin jatuh, terlalu putih dan licinnya kulit. Lepas tu di syurga lagi penuh kenikmatan. Tak ada kepanasan di akhirat, di neraka itu. Jadi bagi orang-orang beriman dah cukup dah itu balasan Allah ya. Dah cukup kan? Tapi Allah kata nak tambah lagi tak? Dah tak terfikir dah orang beriman nak tambah apa lagi. Ternyata Allah simpan satu nikmat yang luar biasa untuk orang beriman di syurga. Allah hijab. Allah singkap, Allah buka yang namanya hijab, tirai, penutup yang menghalang orang beriman itu untuk melihat wajah Allah. Jadi Allah itu di akhirat itu sebetulnya dapat disaksikan oleh hamba-hambanya yang beriman, tapi Allah hijab, Allah tutup supaya orang beriman tak tengok Allah. Maka Allah bagi tanya, wahai orang-orang yang beriman, ada tambahan tak? Ada nak minta lagi tak?
tu tak Orang beriman kata, tak adalah. Tak ada. Dah cukup dah. Wajah putih yang kita perolehi, syurga yang kita perolehi, selamat dari neraka, dah cukup dah ya Allah, cukup. Tapi karena Allah menyimpan satu kenikmatan, maka mereka tak terfikir. Akhirnya Allah buka tabir yang menghalang antara orang beriman dengan Allah. Dibukalah akhirnya mereka boleh melihat wajah Allah, dan itulah yang mereka lebih cintai berbanding yang lain. Adik Asyaj, adik-adikku sekalian, terfikir tak nak masuk syurga? Terfikir apa bekalnya? bekal Al-Quran. Ke syurga bekalnya takwa. Al-Quran. Al-Quran itu panduan kita. Nak bertakwa itu perlu Al-Quran. Ke syurga bekalannya apa adik-adik sekalian? Takwa. Takwa itu apa? Tadi yang kata tadi apa? Melakukan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Melakukan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Okey. Jadi adik-adik sekalian ingin masuk syurga. Adik-adik teringin tak nanti di syurga boleh melihat wajah Allah? Teringin. Bagaimana caranya nak lihat wajah Allah ketika di syurga? Oh, tahu. Mari kita berdoa, berusaha supaya bisa melihat wajah Allah. Okey, cuba Dan kata. selalu taat kepadanya. Okey, kata Abang Asyaj, untuk dapat melihat wajah Allah kita kena taati Allah, lepas tu kita kena berdoa. Okey. Doanya macam mana nak jumpa Allah itu? Nak tengok Allah itu? Ada tak doa dari hadis Nabi yang Asyaj pernah dengar daripada mana-mana ceramah ya, bahwa kita diminta oleh Rasulullah untuk berdoa agar dapat menyaksikan dan melihat wajah Allah? Pernah dengar doanya? Mana? Nak tahu tak? Nak amalkan ke tak doanya itu? InsyaAllah. InsyaAllah. Doanya begini adik-adik. Allahumma, coba ikuti. Allahumma inni as'aluka. Ingat ya? Bukan. Ingat awalnya ni ya. Allahumma inni as'aluka. Dengar ni. Ladzatan nadri. Coba ikuti. Allahumma inni as'aluka. Allahumma inni as'aluka Ladzatan nadri. Ladzatan nadri. Ladzata nadri ila wajhik. Ya Allah, sungguh aku mohon kepadamu kelezatan memandang wajahmu. Nah, itu doanya. Allahumma inni as'aluka ladzatan nadri ila wajhikal karim. Ya Allah, aku ingin menyaksikan wajahmu yang mulia. Okey, ini kata Abang Asyaj ya, adik-adik sekalian atau sahabat cilik kita Asyaj, katanya kita diminta untuk berdoa. Itu doanya. Tapi yang paling penting kita bukan setakat berdoa aja tapi tak buat amal soleh, dapat ke tak jumpa Allah? Tak boleh. Karena itu adik-adik, untuk melihat wajah Allah di akhirat ada syaratnya. Selepas kita berdoa itu ada syaratnya. Apa syaratnya? Yaitu kita kena berbuat baik. Allah berfirman, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Bagi orang-orang yang ahli kebaikan, maka dia akan mendapatkan tambahan nikmat di syurga berupa menyaksikan wajah Allah. Okey, jadi syarat untuk melihat wajah Allah kena jadi ahli kebaikan. Pertanyaannya adik-adik, siapa ahli kebaikan itu? Ahli ilmu, ahli ibadah, lagi ahli zikir, ahli salat, ahli adab, ahli masak. Okey, sekarang Umi tanya ya. Kalau Asyaj didatangi kawan, lalu dibawakan kue, ya, Asyaj seronok tak? Seronok. Lepas tu Asyaj balas balik
memberikan kek ya kepada kawan itu, adakah Asyaj dianggap sebagai ahli kebaikan? Tidak. Ada orang baik ke adik, terus adik buat baik ke dia, itu bukan kebaikan, itu kebiasaan biasa. Kalau orang baik ke kita, kita mesti baik kan? Tapi kalau tak ikhlas, Bukan. Adik misalnya doakan Umi, baik tak? Lalu Umi doakan Asyaj, Umi baik ke? apa pula? Umi membalas saja, karena adik doakan Umi membalas balik. Kalau adik tak doa, Umi doa untuk adik tak? Tak? Okey. Ahli kebaikan itu ketika ada orang berbuat buruk, kita balasi dengan kebaikan, baru ahli kebaikan. Contoh, adik maki-maki Umi, adik marah-marah ke Umi, adik macam-macam lah nak mengumpat, mencela, memaki Umi. Okey? Lalu Umi berdoa, ya Allah, bagi petunjuk untuk anakku ya Allah, dan ampunkan dosa-dosanya. Sungguh aku ridha. Ini Umi dikata ahli kebaikan tak? Orang baik tak? Orang baik. Kenapa? Keburukan dibalasi dengan kebaikan, baru ahli kebaikan. Jadi mencari orang macam ini susah tak? Susah. Tapi kalau mencari orang yang pertama tadi, adik baik ke Umi, Umi baik ke adik, mudah tak? Mudah. Takkan surga itu murah harganya. Betul tak adik-adik? Adik-adik pernah tak dijahati kawan, tapi adik-adik boleh terima dan mendoakan kawan-kawan? Pernah tak? Kalau tak pernah, adik-adik belum jadi ahli kebaikan. Jadi kita kena ihsan lilladzina ahsanu. Okey, tahu tak ihsan itu apa? Ihsan ni ma huwa al-ihsan? Okey, wa ma huwa al-ihsan? Al-ihsan Al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan itu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yaitu bahwa ihsan itu adalah kita menyembah Allah seolah-olah kita menyaksikan Allah, walaupun kita tak melihat Allah, tapi Allah melihat kita. Jadi kita buat baik. Contoh tadi adik maki-maki Kak Umi, Allah tengah pandang adik itu, dan Umi berbuat baik ke adik dan mendoakan adik, karena Umi tahu Allah pandang Umi. Ketika Umi berbuat baik, Allah melihat Umi dan Umi menghadirkan Allah. Sungguh nanti ketika di akhirat, aku bukan ditanya oleh Allah, hai Salihah, apa yang dibuat Asyaj kepadamu? Allah tak tanya begitu, tapi Allah tanya kat kamu Salihah, wahai Salihah, apa yang dah kamu buat ke Asyaj ketika dia memaki kamu? Ya Allah, sungguh hamba telah mendoakannya. Itu baru orang yang boleh jumpa Allah. Adik-adik pernah marah ke ibu? Ibu bagi nasihat, adik-adik memberontak, marah, nak kata macam-macam, mengumpat, bahkan si ibu dikatakan macam-macam jenisnya. Ibu ni tukang beber lah, ibu ini macam menyampah lah, ibu ini macam-macam. Pernah tak? Jangan pernah bermimpi kalau adik-adik boleh masuk syurga dan melihat Allah. Allah hanya dapat dilihat oleh orang-orang yang sentiasa melihat Allah di dunia. Adik melihat Allah di dunia tak? Kena lihat dengan mata hati. Sekarang ini Umi melihat Allah dengan hati Umi, bahwa Allah sekarang tengah tengok Umi tengah bercakap nih. Ketika Allah tengok Umi tengah bercakap nih, dan Umi sedar Umi tengah ditengok oleh Allah nih, Umi tak mau cakap yang buruk-buruk. Makanya Umi memilih untuk bercakap yang elok. Jadi sekarang adik-adik, syarat untuk melihat Allah di akhirat, kita kena berlaku ihsan. Apakah ihsan itu? Orang yang berbuat baik dengan menghadirkan Allah sebagai penyaksinya. Adik membaca buku begini, rasa tak Allah tengah tengok adik? Itu namanya ihsan. Ketika adik merasa Allah melihat adik, ada terfikir tak nak cakap buruk ke Umi, nak cakap buruk ke Abi? Adik-adik sekalian, nak jadi orang baik, jangan jauh-jauh pergi ke sekolah.
Cukup berbuat baik dulu kepada ibu dan bapa, itu yang paling asas. Kalau adik-adik sudah berbuat baik pada ibu dan ayah, insya Allah di luar adik-adik akan jadi anak murid yang paling baik, insya Allah. Kalau ada di sekolah anak-anak tidak baik, itu tandanya di rumah confirm dia tidak baik pada ibunya. Kalau ada anak bermasalah di sekolah, tandanya di rumah dia bermasalah dengan ibunya. Boleh faham? Adik pernah tengok anak-anak di sekolah nakal-nakal tak? Itu dah boleh jangka tak? Dia baik tak ke ibunya di rumah? Tidak baik. Ada buku tu. Ada bukunya siapa? Dr. Kamilin? Oh, dah baca buku itu? Masya Allah. Peminat Dr. Kamilin ya? Ibu dan ayah. Ya, tangisan darah itu ya. Jadi kalau kita ingin dimudahkan urusan kita adik-adik di dunia sampai di akhirat, nak jumpa Allah, syaratnya berlakulah ihsan. Dan ihsan yang pertama, berbuat baik bukan kepada orang di sekolah, kepada orang lain di luar, tapi pada ibu. Coba bacakan Al-Quran surah Al-Isra ayat 23. Wa qadha rabbuka Illa alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ada kan kata ihsan? Wa bil walidaini Ihsana. kita diminta untuk berbuat baik kepada siapa? Ibu apa? Ibu Ada bukan bapa. anak birrul walidain. Oh, ada buku anak birrul walidain. Ya, berbuat baik kepada ibu bapa. Ya, wabil walidaini Ihsana. Okey, contohkan adik-adik berbuat baik pada ibu bapa yang menghantar kita ke syurga, jumpa Allah, tengok Allah ni. Contohnya apa? Kisah tu. Contohnya berbuat baik ni macam mana? Tak boleh mengangkat suara. Baik dengan ibu lah. Yang kedua, tak boleh angkat suara adik-adik. Jangan angkat suara. Apalagi nak meneking ibu. Apalagi nak mengumpatkan ibu. Jangan marah. Ya, jangan marah. Jangankan marah, mengangkat suara tak boleh. Lagi penting. Selain itu, jangan tak beradab ke ibu. selain itu berdoa untuk ibu bapa. Adik-adik sudah tahu doanya untuk ibu bapa? Dah, doanya apa untuk ibu bapa? Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Apa maksudnya tu? Duhai Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua-dua ibu bapaku. Dan rahmatilah mereka seperti mana mereka merahmatiku masa kecil. semasa kecilku. Okey. Yang ketiga buat apa kak ibu? Bagi nasihat ibu, tunjukkan ibu ke jalan yang lurus jika ibunya salah. Contoh, kalau ibunya lagi marah-marah dengan ayah gitu ya, lagi bergaduh-gaduh itu, adik kena datang dan katakan sama ibu, ibu bersabar dengan ayah, ibu jangan membantah ayah. Bagi nasihat. Kalau ibunya suka gosip, ibu berhentilah bu, jangan buka aib orang, ya kan? Kalau ibunya lupa nak tegakkan solat, ibu jom kita solat ibu. Kalau ibunya sibuk bisnes tak mau lagi baca Quran, kita ajak ibu, mari kita baca Quran, kita fahami Quran. Jadi kita ajak yang terbaik untuk ibu kita, baru dikatakan sebagai anak yang ihsan. Okey adik-adik, ihsan pertama kepada ibu bapa ya. Kalau syarat untuk masuk surga itu adalah ihsan, maka ihsan yang pertama kali kita lakukan kena pada ibu bapa. Kunci anak-anak di luar kalau itu soleh, tandanya di rumahnya itu sudah soleh dengan ibu bapaknya, sudah ihsan. Bukan toleh. Kalau toleh itu jahat, buruk. Okey. Jadi Umi boleh nampak kalau ada guru panggil ibu bapa, nih Asyad buat pasal kat sekolah ni, itu tandanya confirm di rumah dia tak baik sama uminya. Sekarang boleh nampak sekarang? Okey. Adik-adik, sekarang Ustazah nak cuba tanya, apakah warna kulit atau wajah orang-orang ahli syurga? Putih. Ini warna apa ini? Putih. Ini tandanya adik ingin masuk Putih susu. syurga. Adik suka tak tengok di dunia ini orang-orang yang putih kulitnya? Suka tak? Yang lawa-lawa yang putih? Suka.
Tapi bukan, adik tak suka sangat yang terlalu putih. Adik suka yang putih campuran dengan Yang jelas putih suka kan? Karena itu Allah ubah di akhirat wajahnya putih, karena putih itu menunjukkan keindahan. Menunjukkan keindahan. Sabar adik-adik, nanti akan diganti Allah. Yang penting ihsan dulu pada ibu bapak. Insya Allah di akhirat di surga akan diubah wajahnya menjadi wajah yang putih. Oke, pertanyaan kedua. Siapakah orang-orang yang akan melihat wajah Allah di surga? orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin yang macam mana? Orang-orang mukmin Yang yang muhsin. muhsin. Siapakah orang muhsin itu? Orang muhsin itu orang yang Sentiasa melihat melihat Allah menggunakan mata hati. menggunakan mata hatinya, sehingga dia sentiasa berbuat baik karena malu disaksikan oleh Allah. Nak mencuri, aduh Allah melihatku, tak jadi mencuri. Itu orang ihsan. Mau apa lagi setelah mencuri? Mau menipu, aduh tak jadi menipu. Kenapa? Hatinya melihat Allah tengah melihatnya, kan? Betul tak? Allahu Akbar. Simple ya pelajaran hari ini dek ya. Tapi itulah adik-adik, Ustazah pesan baik-baik pada adik semua, terutama kepada anak Umi yang satu nih. Jangan angkat suara Kak Umi dan Abi, jangan memaki mencela Abi Umi, jangan membantah Umi Abi sama Abi. Jadilah anak yang muhsin, yang berbakti pada ibu bapa, berbuat baik pada ibu bapa, kemudian berdoa untuk ibu bapa, sentiasa mengajak ibu bapa kepada jalan yang benar. Belajarlah selalu ya, wahai anakku, belajar selalu dan hadirkan Allah bersama kita. Okey? Itu saja adik-adikku sekalian. Kesimpulannya kita dengar daripada sahabat kita Arsyad At-Taqi. Kesimpulannya kita harus berusaha. Kita harus berusaha supaya kita boleh ditunjukkan oleh Allah, muka Allah. Caranya berusaha. Caranya tadi tu berdoa, taat kepadanya. Cara dia orang mukmin. Kat sini kan tulisannya orang-orang Ya, orang mukmin mukmin. macam mana jenisnya? Orang mukmin yang muhsin. Muhsin. Jangan lupa ni pelajaran penting yang ihsan. Okey, cuba sekali lagi buat kesimpulan yang elok. Kita harus berusaha, berdoa, taat kepadanya. Dengan syarat orang itu adalah orang muhsin. Gini ya, kalau buat kesimpulannya, Macam Umi mana? contohkan. Kalau kita ingin melihat wajah Allah di syurga, kawan-kawan, mari kita berdoa agar Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk melihat wajahnya. Yang kedua, marilah kita menjadi anak-anak yang ihsan kepada ibu bapa kita. InsyaAllah Allah akan bagi kita tengok wajahnya. Itu dua itu, doa dan ihsan. Ingat, doa dan ihsan. Doanya apa tadi? Allahumma inni as'aluka ladzatan nadri ila wajhik. Ya Allah, aku mohon kepadamu kelazatan memandang wajahmu yang mulia. Okey, dan yang kedua kita kena ihsan kepada ibu bapa. Antaranya kita juga berdoa untuk ibu bapa kita. Doanya macam mana? Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ingat ya Arsyad, kemudahan kita di dunia sangat ditentukan oleh redha ibu bapa kita. Maka jadilah anak yang ihsan kepada ibu bapanya. Okey? Faham di sini? Kesimpulannya ada dua tadi ya? Doa dan ihsan. Okey, itu saja daripada kami kawan-kawan semuanya, dariku sekalian. Semoga memberi manfaat.
Okey, kata Asyaz, besok tajuknya sedap sikit. Aku mengampuni hambaku walaupun dosanya selangit. Aku mengampuni hambaku walaupun dosanya setinggi langit. Okey. Jadi kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma Bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.